Okay guys, korang mesti tak percaya ni, tapi kau jalan-jalan tadi terserempak. Korang mesti kenal dia siapa eh? Azri Walter. Hanya sampai lunyai. Ni yang selalu dalam kitab baca Quran eh. RM5. RM5. Kita nak try tebuk dia boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Ada RM5 ke? Tak ada. Yang ni tak ada. Tak bawa. Tebuk eh. Tebuk tu maksudnya kau akan baca ayat satu ayat sambung. Oh, okey. Tapi saya tak adalah pandai sebab saya sekolah sukan Bukit Jalil. Tak apa. Okey, tapi bagi yang biasa-biasa eh. Bagi biasa. Okey. Simple lah. Okey. Okay. Insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. فَإِذَا جَاءَ